manusia keluar dari bangunan, berhimpun di satu tempat, tertanya-tanya tentang apa yang berlaku. Kita pernah mendengar satu ketika di Pulau Pinang juga berlaku sedikit gegaran. Kemudian Komtar, orang-orang yang bertugas di Komtar semua turun, bergegas turun. Dan turun pula jangan naik elevator, jangan naik lift, ikut tangga. Semua berhimpun di depan sana, di tepi jalan, berhimpun. Gegaran datang, semua berhimpun. Seolah-olah ada kesepakatan kita berhimpun di situ. Itu baru satu gegaran yang kecil, sudah melahirkan ketakutan dan kemudian menyebabkan kita berhimpun, tertanya-tanya tentang apa yang berlaku. Itu Allah sedang nampakkan secara kecil-kecilan tentang hari kiamat. Hari kiamat gegarannya dahsyat. Alam ini bergegar, termasuk bumi. Seluruh bumi bergegar. Kemudian dalam ayat yang berikutnya Allah mengatakan gegarannya begitu dahsyat sehingga gunung ganang hancur. Dan di sudut bumi ia bukan sesuatu yang mustahil sedikit pun. Sebab teori tentang bumi dipanggil teori tectonic plates. Seolah-olahnya bumi kita ini macam kita katakan petak-petak yang terpisah. Bumi yang kita pijak ini, tanahnya bukan bercantum 100%. Dia terpisah-pisah seperti petak-petak. Satu petak dipisahkan dengan satu petak yang lain. Ini dipanggil tectonic plates, macam pinggan-pinggannya berbagai. Dan jika dia berlanggaran, berlaku gempa bumi, kemudian runtuh apanya yang ada di sekelilingnya. Yang kita lihat ini mungkin runtuh rumah-rumah, bangunan-bangunan. Tetapi di hari kiamat gegarannya lebih dahsyat, gunung ganang pun jatuh. Masa itu apa yang berlaku kata Allah ialah manusia terkejut, terpukau, dan suasana begitu menggerunkan sehingga ibu yang sedang mengandung tidak menyedari anaknya sudah lahir ketika kejutan itu berlaku. Ibu jika nak melahirkan anak, dia tak pernah melahirkan anak tanpa dia sedar. Dia sentiasa sedar sebab dia akan sakit, dia terpaksa push, menolak dan sebagainya. Tetapi ketika berlaku hari kiamat, anak itu dia lahirkan tanpa dia sedar anaknya sudah jatuh. Dia tak sedar. Allah berkata, kamu tahu mengapa? Sebab suasana hari kiamat itu begitu dahsyat. Manusia terlampau tertumpu kepada kedahsyatan kiamat sehingga dia lupa tentang apa yang berlaku dalam hidupnya. Dan mereka, kata Allah, menjadi seperti orang gila, sedangkan mereka tak gila. Apa maksud bahasa ini? Perangai macam orang gila, tapi mereka tak gila. Mereka bukan golongan yang untuk makan ubat sakit jiwa, tapi dia punya menjerit, melolong macam orang gila. Disebabkan terkejut dengan hari kiamat. Subhanallah. Kita tak tahu apa sebenarnya yang berlaku masa itu. Masa dia berlaku baru kita tahu. Tapi kita tak hendaklah masa dia berlaku itu kita tak bersiap sedia di sudut amal soleh. Jangan jadi golongan yang terlambat sokmok. Terlambat saja, amal terlambat. Dan ketika berlaku hari kiamat, ya Allah, dah terlambat lagi, tak sempat nak tunaikan apa yang sepatutnya saya tunaikan. Terlambat sokmok dalam hal-hal kebajikan. Dalam hal-hal maksiat cepat pula. Cepat tahu saja, oh, the Globe Trotters will be coming to Malaysia. Tahu artis tu akan datang ke Malaysia. Tahu kaki masjid tak apa tahu. Dia tahu ceramah malam ni, ada kelas agama malam esok. Itu satu golongan yang lain. Dia tahu, tapi hal-hal macam tu. Dan jenis tak ambil hira buat masjid, surau kebajikan, dia tak tahu buat ceramah agama. Dalam tafsir pun dia terkejut.
ada gelar tafsir di Batu Uban. Aku duduk Batu Uban, aku tak tahu. Aku bukan duduk di Los Angeles, Las Vegas, Melbourne, Brisbane. Aku duduk di Batu Uban. Tapi rambut tak berubah pun dengan surah Waqiah. Sebab apa? Sebab dia lebih tahu tentang Globetrotters, Tina Turner, Ninja Turtle. Itu lebih dia tahu. Jalan yang berbeza. Semua berjalan, tapi jalannya masing-masing. Sebab itu kita sebutkan tadi, jalan kita biarlah mustaqim, lurus. Dan ketika kiamat berlaku, kita harapkan jika kita wujud ada masa itu, kita harapkan paling kurang kita berkata, aku dah cuba beramal sebaik mungkin, semoga Allah terima. Maka jadilah dia debu yang berterbangan, ayat 6. Dan kamu manusia ketika itu menjadi 3 golongan. Itu nak kita fokuskan. Hancur semua. Dan kamu manusia wujud dalam bentuk 3 kategori. Spontan kamu dipisahkan dalam 3 kelompok. Macam budak sekolah suruh beratur dalam 3 kelompok, 3 barisan beratur. Bila berlaku hari kiamat, kita beratur secara spontan dalam bentuk 3 barisan, 3 kelompok, kata Allah. Wa kuntum azwajan thalatha. Kamu menjadi 3 golongan. Ayat 8. Golongan yang pertama, ashabul maimanah, golongan kanan. Ma ashabul maimanah, alangkah mulianya golongan yang kanan itu. Ulama tafsir mengatakan mereka dipanggil golongan kanan sebab mereka menerima buku catatan dari sebelah kanan. Ada ulama tafsir yang mengatakan golongan ini telah pun Allah ketahui tentang mereka. Bukan Allah yang paksa mereka duduk sebelah kiri ataupun kanan. Ia berdasarkan pilihan mereka. Tapi Allah telah mengetahui. Dan inilah golongan yang berada di sebelah kanan Nabi Adam di peringkat awal dulu. Itu satu riwayat. Tapi yang tak saya terima, saya nak fokuskan ialah mereka disebutkan golongan kanan disebabkan mereka terima buku catatan dari sebelah kanan. Golongan yang kedua, ashabul masy'amah, golongan kiri. Alangkah sengsaranya golongan kiri ini. Ulama tafsir mengatakan mereka menerima buku catatan mereka dari sebelah kiri. Ini kita kata rekod buku lah. Buku rekod, buku sekolah, buku tentang aktiviti kita, pencapaian budak sekolah. Dia ada buku laporannya. Di akhirat pun ada buku laporan. Semua tentang kita dilaporkan. Ada malaikat yang mencatat. Tidak ada catatan yang ketinggalan dan diberikan pada kita. Maksudnya apa yang akan kamu peroleh berdasarkan ini. Itu bahasa keadilan ilahi. Ini yang kamu buat, ini kerja kamu, ini pilihanmu. Semua pilihanmu, kerjamu, aktivitimu, semua direkod. Semua direkod. Kita pun tak rekod aktiviti kita. Kita tak rekod perancangan kita. Buat saja. Malaikat rekod cara terperinci. Kemudian diberikan pada kita. Tengok. Diberikan dari sebelah kanan. Senyum kita. Alhamdulillah. Wah, kamu jaga solatmu. Kamu menjauhi yang haram. Kamu benci benda-benda yang Allah benci. Kamu suka terhadap benda-benda yang Allah suka. Kamu suka menghubungkan tali persaudaraan. Kamu suka membantu orang-orang yang susah. Kamu tidak bakhil, tidak kedekut. Diuji kamu bersabar. Kamu tak kena kekecewaan. Kamu sentiasa ikhlas. Kamu jujur walaupun berkesempatan untuk dapat harta benda. Tapi jika secara haram kamu menolaknya. Kamu jujur, berintegriti. Dari sebelah kanan. Dan kamu dimasukkan ke jannah berdasarkan pilihanmu sendiri. Ini dia.
Dan pilihanmu pilihan yang bagus.